So apa beza dia big firm dengan small firm ni? Kenapa kalau jangan sebab jangan ya Allah mengadanya dia. Seriously. Tadi. Ya Allah. Where was I? Okay guys, hari ini kita bersama dengan seorang lawyer ya. Lawyer dalam bidang conveyancing. Nama dia Fifi Natasha dari, boleh sebut nama firm ke? Boleh. Dari Tan Norizan and Associates. Yeah. Dipersilakan. Hi, saya Fifi Natasha, partner di Tan Norizan and Associates. And Associates, yes. Kenapa terlupa N tu? Ah? Kenapa selalu terlupa N? I pun tak terlupa, tapi saya nampak lah tulisan N tu, so saya sebut. Oh, biasa kita panggil Tan Noriz je. Tan Noriz. Tan Noriz. I see. Kira short form daripada Tan Norizan and Associate tu panjang sangat kan. Okay. Tadi Fifi sebut senior partner. Yeah. Senior partner. Yeah. Dia ada banyak jenis partner. Senior, junior and then ada lawyer biasa kat dalam satu firm ni. Yes. What makes you a senior partner? Kita dah boleh ambil chambering student. Dah practice more than 7 years. Okay. Yeah. So, I dah practice 18 years. 18 years. Yep. But you have to buy a partnership into that apa firm? It's up to the firm lah nak naikkan jadi partner ke tidak lah. I see. Based on performance, based on how do we dapatkan business dekat firm tu. Then the partners tu nak akan decide lah yang mana yang sesuai untuk jadikan the current partner. Current partners. I see. Sebab I be the extent of my knowledge on lawyering ni is TV macam Suits ke Better Call Saul ke. Okay. Is that accurate tak? Adalah sikit accurate lah juga. Sebab dia ada yang wayang lebih, ada yang betul-betul yang actual fact tu kurang lah sebenarnya daripada itu. I see. So nampak tak? Basically tak boleh ikut TV sangat lah. Apa-apa yang kita nampak tu. Tapi you tengok tu TV orang putih kan? Uh-huh. Ada ke, macam related ke dengan kita punya in Malaysia punya sistem ke sistem ke? Actually untuk lawyer ni, untuk jadi partner dekat big firm especially memang perlukan apa? Meeting from other partners lah untuk lantik dia. Dia ada ciri-ciri dia macam mana. Tapi kalau diri, lawyer diri sendiri nak jadi partner pun boleh. Dia buka firm sendiri. Dia buka firm sendiri lah. One man firm boleh tak? Boleh. Tapi apa disadvantage dia? Sole prop punya lawyer. Dia punya boleh. Company would be sole prop. Yes. As for your big firm, is it Senyap Bahad or partnership LLP kan? Dia under partnership. Lawyers memang tak ada Senyap Bahad. Bahad. Okay. So it's under LLP ke partnership? Partnership. Okay. So dari segi performance, dari segi services, ada beza ke big firm dengan small firm? Ya, big firm dia lebih pada kita kumpulkan semua kemahiran. Setiap partner ada specialist dia sendiri. Specialized dalam macam litigation, ada yang litigation pun ada banyak cabang, accident, ada yang general litigation, ada yang corporate, macam conveyancing pun ada yang pandai auction, sub-sale, direct developer. So kita combine dalam satu roof. So I that's see. Why big firm tu orang senang. Dikira consider macam one stop center berbanding dengan small firm. Small firm ni contoh kalau seorang saja dia partnership untuk bank tu tak ada. Sebab bank memang required at least two partners dalam satu firm. Macam saya lebih pada property. Kalau nak tanya pasal litigation, saya tahu sikit-sikit je. Tapi kalau refer to my firm, kita boleh tanya partner yang buat. So kita boleh buat sekali. Ada certain firm lain yang macam sole prop, dia just tanya, dia just tahu buat litigation je. Untuk convincing, dia tak tahu buat. Dia kena cari, that client kena cari lawyer firm lain. Macam itulah. Okay. Yeah. So how do you start becoming a lawyer? You have to be a law degree, I assume. And then what's next? Basically for Fifi yourself lah. Perjalanan career saya lah kira. Okay, first memang kena ambil law degree of course. Lepas tu kita kena buat chambering selama 9 bulan. Chambering ni apa? Chambering ni macam practical. Okay. Dia practical nak jadi lawyer. Sebelum mahkamah ataupun bar counsel iktiraf dia jadi lawyer, dia kena practical under satu master. There's a bar counsel, there's a mahkamah. Why these two parties boleh approvekan you punya chambering? Because the our sijil dikeluarkan oleh bar counsel, tapi mahkamah kena iktiraf. Oh, kena dua-dua lah. Yes, kena dua-dua. See.
And then untuk jadi chambering student tu, you kena ada master. Master tu kena lebih 7 tahun practice. Master tu is like a senior lawyer? Macam sifu lah. Sifu, okay. Macam sifu. So, dia kena belajar daripada master tu macam mana. Tapi macam as a chambering untuk lawyer ni, you kena tahu apa yang you minat. You nak minat litigation, you minat convincing. You nak minat apa dulu? Sebab macam contohnya, masa chambering lah kita boleh tanya macam-macam soalan bodoh lah. Dah pandai tak boleh Nanti bila dah jadi lawyer, you dah jadi lawyer. Kenapa tak tahu? Tak adalah kan. At least kalau nak tanya pun tanya dalam apa private session lah. Yes. Tapi tadi Fifi ada sebut pasal litigation and solicitor. Litigation, convincing. And then, I pernah dengar this thing called solicitor and advocator. Banyak nak tahu ni. So, apa beza this two and two? Okay, dekat Malaysia ni kita boleh buat dua lah. Kita boleh practice, boleh buat jadi litigator ataupun convincer. Litigator ni yang pergi mahkamah, yang senang lah orang nak faham. Litigation ni adalah consider advocate yang pergi mahkamah. Solicitors ni yang convey, yang kita buat paper on agreement. Dia boleh jadi juga untuk convincing, boleh jadi corporate juga. Corporate tu pun kita buat agreement juga kan. Betul. Tapi dia different, dia dengan corporate matters lah. Dia lain, dia ada beza antara convincing dengan corporate. Okay. So to become a legal executive yang saya nampak lah dekat bank ya. Okay. They are actual law students. Dia orang dah graduate. Do they have to pass the bar? No need. Tak payah. Untuk legal exec, memadai hanya ada degree sahaja. They tapi chose nanti, not to practice. Yes, kalau dia ada kiranya, tapi sekarang untuk corporate world lah, dia orang memang nak practitioner. I see. Dia orang punya syarat lah, sebab recently I adalah one of my chambering student, dia nak looking for corporate world lah, dia nak pergi, nak try. Dia orang semua nak yang experience 3 tahun practitioner, 4 tahun. Tak senang lah sekarang nak masuk. Bukan senang nak masuk. More competitive lah. Dia tak perlukan, tetapi dia in practice, dia orang nak kena ada practical experience. Kira value added for them lah kalau dapat benda tu lah. Pilihan dia. Since ramai student yang dah graduate in degree in law kan. So dia punya requirement bila dia nak choose tu, dia ketatkan lagi lah. Yes, kan? Betul. Okay, so in that case, I tahu some banks, kalau dia nak saman orang sebab tak bayar hutang ke apa ke, dia ada dia punya own team of legal exec, tapi dia tetap outsourcekan juga kepada law firms. Kenapa ya? Yes, because legal exec, dia bukan petitioner. Dia tak boleh pergi court. So, dia kena appoint another external lawyer untuk buat kerja dia lah. So, yang legal exec dekat dalam bank tu, dia selalunya dia macam in-house lawyer. Advice lah. Dia akan deal with the external lawyer untuk bagi arahan, untuk discuss everything semua. Tapi dia bukan yang layak untuk pergi court. Dia tak ada lesen lah. Kita panggil PC kan. Sijil guaman yang kita kena every year kena renew tu. Dia tak ada. Untuk legal exec. I see. Okay, so basically some people choose to become a corporate lawyer. When they say corporate lawyer, meaning are they the ones that working in the corporate ataupun they are lawyer yang deal dengan corporate entities? Okay, corporate lawyer dia ada dua lah. Dia boleh jadi corporate lawyer as a practitioner. Yang itu yang dia ada sijil lah. Satu lagi corporate lawyer untuk in-house lawyer. Yang itu pun boleh tapi without PC lah. Without PC. Okay, PC stands for? Practicing certificate. I see. Okay. So now can we move on that to your experience as a lawyer? You tadi kata you are doing a lot of convincing, but convincing is not just for hartanah. Yes. Convincing can be any agreements, any paperwork lah. Yes. Tapi you focusing on property. Okay. Yes. Why property? Okay. Why property? Yeah. Actually, before this, I memang 2 tahun jadi litigation. I buat general litigation, buat accident. And then this is what to you muda-muda dulu? Yes, what you started practicing lah? Yes. And then? Sekarang muda lagi kan? We are all young. Okay. We are all young, right? Okay. So, tahun ketiga, I start learning about convincing. So, I rasa macam menarik je. And then, I minat. Memang minat lah. I lebih pada buat loan compared dengan
SMP, Sale and Purchase Agreement, sebab I lebih suka procedural punya matter yang dengan bank, macam mana kita I kaji setiap bank lain-lain pattern, lain-lain produk dia orang keluarkan. So I minat yang itulah. For litigation tu, kenapa I berpindah pada litigation, sebab I rasa litigation to me lah, cacat personal view, macam buang masa. Sebab kita pergi court dah setengah hari duduk dekat court. So petang tu kita macam tak ada life lah. Petang kita kena buat kerja untuk besok pula, sampai malam, sampai pagi. Sebab conveniencing kita yang aturkan masa. Okay. Yep. Tadi Fifi ada cakap pasal you prefer to deal with the loans, eh? Yes. Okay, what does that mean? Because as far as I understand, maybe the bankers are the ones that deal with the loans. Okay. So how does you, where do you come in place in terms of the loans and financing? Okay, untuk loan application, okay, banker akan buat until loan approve. Okay. So dia akan attend signing up to letter offer. Letter offer. So okay, dia akan explain apa detail dalam letter offer. After that, dia kena bagi instruction to the lawyer to start with the loan agreement. Mm-hmm. So lawyer yang akan main peranan from starting from letter of instruction until the loan disperse. Dia yang akan deal with the client, with the land office, with the stamp office and all that lah. So in your experience, Fifi, dealing with the people, their customers. These are people, they can be from semakan megah 10 to the paling tidak megah 1 atau kosong, perangai dia. Okay. So, you still have to deal with them. Do you enjoy dealing with them? Do you enjoy settling their pain problems? What are you looking at in terms of... Sebab agreement is just one part of your job. To attend to those people are also another part. So, macam mana you handle these situations? Okay, normally for... Untuk dealing with the people, especially customer lah, kita panggil customer, kita kena perlukan kerjasama dari dua pihak. Sebab sekarang untuk convincing lah, especially on sub-sale matters, let's say we have the SMP lawyer and then loan lawyer. Okay, I biasa act for loan lah, for the bank. Saya macam tak berapa gemar juga lah bila macam blaming, bila situasi jadi worse, dia blaming. Okay, SMP lawyer blame loan lawyer, loan lawyer blame. So, kita nak kerjasama. So, dealing with them, kalau customer ni, jadi dia confused. Loan lawyer cakap lain, update lain. SMP lawyer update lain. So, why not macam kita bersatu hati? Kalau benda tu delay, just cakap delay. Okay, SMP redemption statement lambat ke whatsoever kan? Just cakap terus terang and then bagi customer tu faham. And then some people juga, dia dah tahu prosedur tapi dia tak nak tahu liku-liku tu. Dia nak tahu result dia. Macam recently, I dapat satu file tu, dia merayu. Dia kata, dia baru sign agreement dalam about 1 month. So, normally, saya dah cakap, explain dalam 3 bulan, benda tu baru settle. Tapi dia merayu, dia kata, tolonglah cepatkan proses sebab minggu depan saya nak kahwin dah. Saya nak bawa masuk bini saya kat rumah baru. So, masa tu I rasa macam, macam mana nak buat kan? Sebab kita boleh cuba, tapi we deal with the other people, macam stamp office, land office. So, benda-benda tu macam menyebabkan perlu prosedur lah. So, tak boleh lah macam, macam beli personal loan, macam kalau personal loan, hari ni dapat, besok dah boleh enjoy the benefit kan? Sekarang tak boleh. Tapi, macam tu saya SMP, saya loan lawyer. Problem dia adalah SMP lawyer tak explain dekat dia situasi tu. Dia cakap, ni pending from loan lawyer tak settle. Kalau SMP lawyer bagi tahu, loan lawyer ada prosedur dia nak kena buat, dia kena dapatkan consent untuk charge dekat land office sebab dia act for the bank. Tak ada masalah untuk customer ni. Sebab loan lawyer, SPA lawyer yang baru ni, saya difahamkan diorang asyik blame loan lawyer je. Bank tak. Dia jawapan dia, jawapan dia is loan lawyer je lah. Loan lawyer, pending from loan. Memang pending from us. Tapi we have the procedure to flow lah. So maksudnya macam kalau diorang tak explain the same. Dia first customer kan. Sepatutnya dia kenalah explain benda tu kan. Then kita ni yang kena follow lah apa yang bank punya cakap. So dia duk merayu-merayu cakap, tolonglah saya nak kahwin dah. Saya macam, apa nak buat in that situation, sekarang ni? Fifi, nak tanya lah,
Tadi Fifi kata Fifi you are a law lawyer, but there are instances when you are also the SPA lawyer juga lah kan? Yes, yes. For the same purchase, cuma two different agreement. So loan agreement being between the purchaser and the bank. Yes. And you facilitate the agreement. Yes. And then the SPA, which is the purchaser and the previous owner or the current owner lah. Betul. So would that be easier tak kalau you are the same person for both? Easier, tapi kalau jadi kalau jadi issue, dia akan jadi conflict of interest. Mm-hmm. Boleh jadi issue ke? Boleh jadi issue. Such as what? Recently, ada juga tiba-tiba vendor bankrupt. Vendor bankrupt being the seller lah. Seller bankrupt. Okay. Seller bankrupt, and then seller tak nak beritahu. Dia sign SMP tu, masa kita ada buat conduct due diligence, kita buat bankruptcy search. Yes. Tapi sebenarnya bankruptcy action tu telah dibuat. Dia tak beritahu kita awal. So dalam inuity tu ni tiba-tiba bankrupt. Benda tu bankrupt and then purchaser tak nak tunggu lama. Actually kalau kita dah sign SMP, kalau owner tu bankrupt tengah-tengah jalan, kita boleh proceed, tapi we need to get the consent from Jabatan Insolvency. Betul, okay. So, lama lah. It take about 6 to 8 month untuk dapatkan that consent. So, purchaser tak nak beli. So, benda tu jadi macam, are we act for purchaser ataupun for the bank? So, bank pula nak disperse, nak cepat disperse, disperse everything. So, kat situ pun ada akan ada konflik lah. And then, satu lagi situasi di mana owner tak nak jual. Owner dah sign SPA? Dah sign lepas SMP. Lepas tu tak nak jual? Completion, owner dah sign SMP. Lepas tu kita lambat nak disperse. Ada technician. Asalnya pasal valuation lah. Ada problem with the valuation. Tapi according to the valuer, dia kata ada misrepresentation. Dia kata tanah ni, dia cakap hari tu corner. Tiba-tiba valuer pergi, tengah-tengah. So value for, of course, dia akan drop. Dan benda tu akan problem dengan loan dia, apa semualah. And then masalah dia. For the benefit of the audience. So the valuation that was done initially was based on a phone call lah. First phone call. Tak dapatkan the loan agreement, dapatkan loan letter offer, loan approval. Yes. Tapi once client loan approve, then kena buat report. Instruction akan datang pergi daripada bank ke the valuer untuk pergi site visit. Betul. Tengok-tengok is a intermediate, misrepresentation lah. Yes. Could be salah banker, could be salah vendor, agent. And then kena settlekan kat situ. Letter offer dah sign. Yes. SMP dah sign. Yes. Loan agreement dah sign ke waktu tu? Dah sign semua. Okay. So yes, kita dah advise the bank actually. And then benda tu stuck because of valuation report, tak dapat lagi. Okay. And then the situation happen, owner pula dia dah ada buyer lain. Nah, okay. Then completion date dah elapsed, dah expired. And then masa tu saya minta extension. Owner cakap, saya dah tak nak jual. Kat situ, kita jadi konflik juga. Kita nak act for, and then berlaku sama menyaman. Purchaser sama, tapi dia appoint another lawyer lah, the third party. So, kat situ ada konflik. Are we act for the bank or are we act for the purchaser? Itu pun antara kenapa tak digalakkan loan dengan SMP dalam the same lawyer lah. But it is not wrong. Cuma tak digalakkan. Especially bila ada isu macam inilah. Tapi kalau isu macam tu, bukankah the owner already sign the SPA, dia maksudnya dia dah agree untuk jual rumah dia tu. Dia agree tapi then within 3 months. Tapi kita tak disperse lagi because of valuation report tak dapat. Memang dia pilih memang 3 months eh? Beyond 3 months? 3 plus 1. So the plus 1 plus tu plus 1 pun dah settle. Dah habis. So we need to get the extension in writing kan sebab dah habis. Masa tu dia kata dia tak nak. Dia ada hak jugalah untuk dia forfeit lah the 10%. In that situation dia yang forfeit sebab kita tak bayar duit pada betul, dia. Betul, within time. Tapi boleh cari siapa tak yang punca kenapa misrepresent tu? Is it from the agent ke? Is it from the... Itu dekat tengah berjalan dekat court. Let the court decide lah yang mana salah. Kita akan jadi saksi pada mereka lah. Saya dah banyak kali dah pergi court jadi saksi. Okay. Saksi kepada buyer ke seller? For the siapa-siapa case, yang panggil lah. Siapa-siapa panggil lah. Sebab kita yang ada dalam transaksi tu. Cuma that's why untuk jadi commission lawyer, dia memang betul-betul kena follow the flow. Kalau salah, then kita kena pula
kita pula kena saman. So dia ada step dia kan? Dia ada step dia. Okay. So selalu kita dengar kalau beli rumah subsale ni selamat dari segi developer dah siap pun rumah tu, kalau beli undercon takut developer lari. Tapi rupanya kalau beli subsale pun ada procedure dia dan ada juga risiko-risiko dia. Yes. Yes. Fifi being experienced dulu, I think you ada cerita juga eh. You punya pengalaman ni sungguh jauh sampai ada surat-surat geran daripada tahun-tahun 18 ke 19? Oh, itu zaman Paramis Wara. Ada lagi? Adalah. Itu kat Melaka banyaknya. Sebab kenapa? Dia Melaka banyak juga yang tertindan, title geran bertindan. Bertindan meaning dia dah kata banyak ni tapi ada geran yang banyak ni pula juga. Dia macam ni, bila tak ada tanah tak dituntut, lepas tu nanti orang apa government akan ambil. Dia akan buat geran baru and then dia akan bagilah buat replica ke whatsoever. Tiba-tiba owner yang lama-lama datang dia tunjuk geran. So macam mana tu? Yang tu dia kena replace lah. Maksudnya government bagi lain tanah. Oh. I see. Sebab benda tu dah, diorang dah gazette dah. Dah ikut prosedur dah, dah ambil balik, dah gazette everything. Tiba-tiba waris yang ni datang. Tapi government boleh je tak nak bagi kan dari segi gazette tu. Tapi budi bicara lah. Budi bicara lah kerajaan. Sebab tu dia dah gazette, dah follow the prosedur. Okay. Yang tak follow tu nanti, itu yang kena pampasan. Diorang boleh saman balik. Buat semualah. Tapi in the first place, dia tak cuba cari the owner ke? Dah cuba lah kot. Dah ada usaha dia. Dia sebab dia bawa National Land Code, kalau tanah tak dituntut, dia ada prosedur, dia makan tahun jugalah untuk mencari. Kalau still lagi tak ada orang respon, memang kena, dah boleh ambil balik. Jenis tanah yang macam mana boleh di-declare as tanah yang tak dituntut? Adakah dia orang tak bayar cukai tanah, dah bertahun-tahun tak ada siapa bayar cukai tanah that part ke macam mana? Kalau orang tu nak develop tanah, contohnya ada interested party nak develop, dia buat land search. Yes, okay. Dia nak buat land search. Kat situ kita akan tengok berapa orang property, berapa tuan tanah tu semua. Kita try contact. Kita try contact, bila tak dapat dihubungi, tak, kadang-kadang tak ada IC, ada nama je. Nama lepas tu nombor alamat tak ada, IC tak ada kan. Yang tu masalah lah. Yang tu kita kategorikan tanah tak dituntut. Cuma untuk freehold masalah sikit sebab government bukan senang-senang boleh ambil. Sebab dia freehold kan. Kalau leasehold dia, lepas 99 tahun auto government boleh ambil lah. Okay, nak cakap sikit pasal leasehold ni. Selalunya lah orang akan tanya which one is better, freehold or leasehold. I akan jawab dari segi ekonomi dia lah, dari segi business, dari segi investment. But dari segi convincing lawyer, what do you think? Is it better or worse? Okay, I bagi contoh lah ya. Is this true or not? You betulkan kalau I salah. Okay. Kalau let's say tanah tu leasehold yang dibeli oleh Nan Bumi Putra, dia nak jual balik kepada another Nan Bumi Putra, senang sahaja. Okay. Tapi kalau dibeli oleh seorang Bumi Putra, lepas tu, yang Bumi Putra tu nak jual balik kepada Nan Bumi Putra, amat susah. Is that true or not? Betul. So, dah effectively tanah tu dah jadi tanah Bumi Putra ke? Leasehold tu? Okay. Bumi Putra dengan Melayu je lain sikit kategori kan? Okay. Untuk Bumi Putra ni, dia kalau satu projek tu, government akan bagi kota Bumi Putra at least 20% dari satu projek tu. Okay, walaupun lah 20% tu, contohlah saya satu kes, asalnya Chinese yang beli. Lepas tu Chinese beli jual pada Malay. Lepas tu strata dah keluar. Strata dah keluar, ikutkan masa dia beli tu bukan bumi kota lah. Okay, 7% tu tak ada sebab dia beli, dia memang Chinese. Dia keluar, yang masa nak keluar ni, yang Malay ni nak beli, nak jual pada Indian pula. Okay, bila dah jual pada Indian, masalah dia adalah dia jadi owner. Kita boleh convertkan from kota ni daripada bumi kepada non-bumi. Sebab kita, dengan syarat kita kena buktikan asal-asal beli tu adalah Chinese yang beli. Then I managed to settle that problem, that issue. Syarat dia, jangan sampai kena register. Malay ni, jangan register strata tu atas nama dia. Sebab itu, bila dah register strata, leasehold sama, dia akan jadi budi bicara pejabat tanah pula. Sebab kita kena apply consent. Okay? Consent tu dekat pejabat tanah, maksudnya dia kena dapatkan kebenaran daripada pejabat tanah untuk memindah milik dan budi bicara pejabat tanah. Sama ada nak bagi ke tidak. Kenapa situasi dia, pejabat tanah punya mentaliti,
owner Melayu nak jual non-Malay, ada prosedur lain. First application terus reject kalau tak ada apa-apa strong reason everything, and then it take about 6 to 1 year juga untuk appeal, transfer, appeal, okay. And appeal, okay. Then dapat dapat tu pun bukan jaminan but dia ada tulis tertakluk kepada kebenaran pihak berkuasa negeri. So ini bukan tak ada kaitan dengan kota tadi tau. Ini adalah bawah bidang kuasa pejabat tanah. Dia lain. Dia jangan, syarat dia adalah the moment you beli yang non-bumi punya ni, walaupun you beli, you daftar je, dia dah auto. Dia bukan auto. Dia bukan auto bumi tau. Sebab bumi price masih dia beli masa asal. Tapi ini bawah auto sama ada beli ke non-beli tu. Dia nak menjaga kepentingan beli kat situ. Tak kisahlah asal-asal yang kau beli non-beli ke apa. Register je. Dia akan transfer hak dia kepada pejabat tanah. Pejabat tanah yang ada budi bicara nak luluskan ke tidak beli rumah tu. Tapi kalau susah sangat nak transfer ataupun kalau ambil masa setahun pun, that effectively is a negative consequence for the bumi ataupun the Malay buyer lah. Betul. Kan, for the leasehold property. Betul. Kalau as a agent, real estate agent, kalau dia buat land search, walaupun asalnya SMP tu Chinese punya, lepas tu dia beli daripada Chinese kan. Saya memang selalu cakap dengan saya punya agent, the moment Malay ni daftar, you dah tak payah kisah bumi ke non-bumi dah. You kena kisahkan sama ada pejabat tanah ni agree ke tidak untuk transfer kepada non-Malay. Itu je. Ya kan. Tu kalau nak senang, dia jual balik dekat Malay lah. Yes. Tapi, tapi the price will be then you cut less. Cut half of you punya potential. Betul. Buyer, then the harga will be lower lah. Betul. Tapi kes macam ni tak berlaku kalau dekat freehold. So, yes, freehold tak kisah. Because why, freehold tak ada consent. Dia tak ada, dia tak ada capping. Tak perlu minta dengan kebenaran pejabat tanah apa? Negeri. Pihak berkuasa negeri. Negeri. Which is pejabat tanah lah. Land office lah. And then different lokasi ada different land office ikut dia punya. Ini antara faktor kenapa kita lebih freehold tu, tanah dia lebih mahal daripada leasehold. Sebaik rumah I beli tu freehold. Ya, no wonder you cakap, you kata senang kalau freehold. I pun tertanya-tanya juga. Tapi I tak tanya lah. All the properties I bought for investment is freehold lah. Senang, tak ada isu langsung. Dia freehold tapi beli kota bumi untuk ada. Bumi. Yes. Yeah. But so far I boleh jual pada siapa je. Once dah dapat the grant, is it? Or is it the MOT? Yes, dah tukar title dah semua. Tukar title, yes. Tapi dengan developer yang beli ni, sebut sikit lah, plug-in sikit Sandar B, for landed properties yang dijual, selalunya I dah dapat terus the title tu on on the dot, waktu I beli tu terus sign. Tapi ada juga developer yang walaupun dia landed and freehold, dia jual, dia punya grant tu masih master lagi Dia belum pecah lagi. Ada, dia pakai assignment dulu nanti. Kenapa tak pecah siap-siap? Mungkin masa tu segan. Satu lagi modal kot. Modal, dari kot saya segan. Cost dia lah. Dia tak cakap lah. Cost dia lah. Sebab, yelah kan, bila kita nak beli rumah ni, the duit yang kita bayar, kita bayar progressively. Tak kisahlah pakai duit sendiri kan, ataupun pakai duit bank. So nak tunggu sampai dia dapat 100% release tu, ambil masa. Ambil masa. So tapi nak pecah tanah tu kena bayar sekarang. Yes. So nanti dululah dia kata. Unless developer tu memang dah ada dia punya own money. Of course. Developer yang besar lah. Yang besar-besar lah. Dia boleh cover that cost tu upfront. Betul. Betul. Sebab tu bila I buat refinancing pun kadang-kadang nampak property developer yang kenapa dah 10 tahun ni masih master lagi? Itu lagi teruk. So dia developer tu dia macam Culas. Culas lah dia kot. Since kita dah cakap pasal case ni kan, macam mana Fifi? Kalau dia strata, I think, dia still pakai master's title. Ya, yeah, master's title, yes. Dah lebih 10 tahun. Lepas tu, tak pecah lagi. So, dia nak buat refinance ataupun dia nak jual. Okay, kalau property lebih 10 tahun, dia tak tukar. First kali, tak semua bank boleh lepas lah. Bank bukan semua bank nak buat lah Tak nak buat. Especially kalau kita dapat tahu, developer tu tak tahu mana domain dah. Tak tahu mana, tak aktif, tak ada existing project. So kita hantar surat pun tak respon, memang bank tak nak lah. Yang tu kesian lah pada owner-owner kat situ, dia punya harga pun tenant, tak boleh jual, tak boleh buat apa. Kecuali kalau cash buyer lah, itu lain cerita. Cuma untuk yang macam kes macam ni, biasanya kita akan minta, boleh lah, ada jalan dia adalah jabat apa kita panggil management body yang GMB. Persatuan penduduk boleh kumpulkan untuk
untuk buat pecah tanah, okay, untuk buat serata, uh-huh, dekat ni. Dia buat sendiri, tapi lah. dia buat sendiri, tapi kena dapatkan kod order dulu. Membenarkan untuk diorang buat. Yes, semua orang kena kumpul, tapi cost lah, sebab nak kena hire lawyer apa semua kena buat. And then dapat call order, lepas tu daripada order tu pergi kat land office untuk diorang buat subdivision. Kat situ nanti akan keluar lah. Lepas tu nanti all the cost everything semua owner kena bayar. Sepatutnya pemaju lah kan, kena buat kerja tu. Tapi sebabkan mungkin dia sayangkan property tu, tak nak biar tergantung, tak boleh nak jual beli, diorang boleh invest untuk adalah effort pesatu penduduk tu untuk keluarkan. Ada je, ada ada pesatu penduduk kalau tak salah dekat area Ampang yang bawah lelam, yang bawah yang tu biasanya diorang akan inisiatif sendiri untuk keluarkan strata. Yalah, sebab dia nak jual property tu kan, nanti senang kan, senang lambat laun benda ni akan buat juga. Tapi itu bukan semua property macam itu kan. Ada yang apa, penduduk dia tak nak bayar pun. So benda tu dia jadi macam bergantung tanpa tali. Boleh ke kalau macam penduduk tu contohlah dia berapa tingkat, 12 tingkat. Ada about half tingkat je yang nak buat pecah tanah dia ni. Kena semua. Sebab dia kena submit semua level. Setiap level. Dia tak boleh buat separuh-separuh. Kalau ada rumah yang tak ada penghuni, tak tahu siapa owner. Itu masalah. Itu cabaran untuk ni lah management body untuk selesaikan. Sebab tu lah sekarang ni memang very important untuk pilih developer yang bagus. Yes. Okay? Developer ni bukan siap buat rumah siap je. Tak boleh. Kita kena tengok dia dah siap dan dia jalankan tanggungjawab dia tak untuk pecahkan. Okay. Untuk high rise, dia tak boleh pecah awal. Nak pecah macam mana, benda tak siap lagi. So dia dah kena siap bahawa dia boleh pecah daripada master jadi strata. Tapi itulah dia. So kalau developer tu bagus, dia akan start buat. Sekarang ni dah kena buat sekarang Yes, sebab disebabkan situasi yang macam tu, itu developer lama lah untuk projek-projek lama. Untuk projek baru di bawah Strata Management Act, diorang kena wajib setiap developer dalam masa 2 atau 3 tahun dah pecah, kena keluar. Kena keluar individu strata. And then kalau tak, nanti diorang ada macam HDA account tau. Diorang ada satu deposit diorang kena letak untuk develop area tu. So nanti diorang apa tu, Kementerian Perumahan akan take over untuk settlekan strata. Kalau dia tak buat lagi mahal lah, lagi tinggi cost dia. Itu bagus lah, ini good initiative lah. Sebab kalau tak macam ni lah, jadi 10 tahun tiba-tiba developer bankrupt, kesian lah pada owner. Fifi, I nak cakap sikit pasal ni lah, lelong, rumah lelong. So sekarang ni banyak rumah lelong ya. Banyak. Would you recommend people yang tak ada pengalaman untuk beli rumah lelong? Yang tak ada pengalaman tu tak boleh. Dia kena ada pengalaman. Pengalaman tu bukan dari segi tak pernah beli atau tidak. You kena buat research dengan property tu. Sebab first kali you kena tengok berapa banyak hutang dia kena bayar. Kalau you ada cash, tak hutang, ada masalah. Hutang apa ni? Okay, untuk rumah lelong biasanya owner dah tak nak rumah tu. So dia akan ada tunggakan banyak macam cukai tanah, cukai pintu, management, maintenance office, maintenance bill, everything berjuta-juta, berpuluh ribu jugalah diorang punya ni. So bila ada proses, contohlah dia dah beli rumah tu, tiba-tiba dia nak tukar beli nama melalui bank, ambil loan. Bank dia tak nak ikutkan law dia, orang bank pelelong, orang yang bank yang melelong tu, dia kena bayar. Okay. Kena bayar up to bila tarikh lelong tu, date cut off date dia. Sepatutnya. Tapi sebabkan bank yang dia beli dia melalui bank, dia tak ada cash, bank punya syarat sebelum dia disburse duit dia, kau kena settlekan cukai pintu, cukai tanah, maintenance ni. So nak tak nak, buyer kena ada cash lah untuk bayar. Okay, tapi dia dapat reimbursement tak from the bank pelelong? Lepas tu nanti bank akan, bank yang dia, bank pembeli lah bank pembeli akan release dekat bank pelelong akan kira balik, dia akan refund balik. Cuma modal dia adalah dia kena upfront dululah, kena bayar awal. Kalau tak nanti tak berjalan lah proses tu. Satu lagi, kena alert rumah tu ada penghuni ke tidak. Sebab itu another cost untuk keluarkan orang kat dalam rumah tu. Cost macam mana? Cost tu nak kena bayar orang ke untuk tarik dia keluar ke macam mana tu? Oh, dia, kita ni law kita, walaupun lah orang tu, orang owner asal lah misalkan kata kan, kita tak boleh simply halau. Kita kena dapatkan eviction order, kita kena dapatkan, kena minta mahkamah sendiri yang halau dia orang keluar. Berapa lama proses tu? Let's say kalau hari ni menang lelong, hari ni juga kita apply for eviction order. Lebih kurang 3 to 4 months juga.
So untuk 3 sampai 4 bulan tu mereka and, duduk free lah. Yes. And then cost pun banyak juga, 10 ke 15 ribu cost untuk aviation order and tambahan cost. Tapi sekarang ni I tengok ada banyak rumah lelong yang kosong. Dia panggil apa? Bagus. Rumah busuk eh? Tak, maksudnya dia dah siap. Dia dah siap. Oh, dia siap. Tapi orang tu dia lari, dia tak bayar. Tengah nak buat pun. Bila dah siap, siap lah kan. Tapi dia tak dapat kunci lah sebab dia tak bayar hutang kepada bank. And then bank tu dapat kunci terus. Lelong kan? Pergi beli rumah macam tu. Okay. Rasa selamat sikit tak? Yang tu selamat sebab rumah tu kosong. Kos, maksudnya selamat poket lah. Maksudnya boleh boleh masuk macam tu je. Walaupun dia dah pagar. Kadang-kadang ada pagar. Tapi as long as rumah tu tak ada orang, kita boleh masuk je. Boleh masuk? Boleh. Kita boleh pecah masuk. Eh, boleh? Boleh. Kalau rumah tu dilelongkan, dah dikasihkan? Dah lelong, kita dah, dah kita memang dah beli, dah 100% dah belong to us. So nanti kita boleh masuk macam tu je. Kecuali ada orang kat dalam tu lah. Yang nanti tu tak takut boleh. Orang tu buat report polis. Kita boleh masuk macam tu je kalau kita dah menang dan dah beli rumah dah lelong beli tu. Dah selesai bukan semua. Bukan sebelum lah. Bukan sebelum. Tak, sebab kena buat research. Dekat dalam video, video TikTok lah adalah orang ni dia pergi pecah masuk rumah malilong. Untuk tengok condition. Sebelum tengok condition dia. Sebelum dia dia salah adalah agent. Dia adalah agent lah kepada rumah tu. Dia nak tunjuklah rumah ni macam mana. Dia masuk betul-betul. As long as pintu tu buka, dia masuk je lah. Rasa dia nak tunjuk, dia pecahkan pintu tu. Tapi dia betul-betul berada di dalam rumah tu lah. Mungkin dia boleh benda tu dah terbuka awal. Sebab bila rumah kosong ni, orang penjuri boleh masuk. Dia nak curi wire, wiring semua tu kan. So dia masuk bila pintu tu dah tak ada, dah boleh, dia ada akses tapi bukan dia yang buka lah. Bukan dia kalau buka. Buka lain pula cerita dia. Tapi dia buka off screen lah. Okay. I don't know. Lepas tu dia kata pintu dah terbuka. Dia tunjuk rumah lelong semua tu lah. Masa belajar apa? Cara nak beli rumah lelong tu pun dia orang ada advice untuk go and see yourself that house. Betul. First before you pergi bid lah. Sebab tak tahu condition rumah tu macam mana. Dan yang paling important, kalau you tak ada cash, you kena check dulu you punya kelayakan loan tu. Sebab kadang-kadang you bid-bid, lepas tu nanti sebulan dua bulan baru loan approve. Macam mana lawyer, loan lawyer nak kejar untuk dapatkan tu. Biasanya kalau saya terima kes lelong, first kali saya akan tengok completion date, bila last date kena bayar. Benda tu okay. Okay, dalam proclamation of sale tu, POS, POS tu ada date, due date dia. Soalnya berapa limit you untuk ambil kes tu? 2 bulan? Tengok pada situasi. Kalau property tu dia lelong dekat mahkamah dengan pejabat tanah, paling cepat saya boleh ambil 2 bulan. 2 bulan tempoh masa. Paling sikit lah. Paling sikit lah. Kalau dia tinggal 1 bulan you tak ambil? Saya tak nak ambil. Sebab lelong dekat mahkamah dengan pejabat tanah, nak extend dia susah. Tapi kalau lelong dekat private private auction lah. Yang bank ke, yang tak melalui dua body ni, saya boleh ambil. Tapi dengan syarat buyer kena ada cash untuk bayar extend interest. Biasanya bank akan agree untuk extend, tapi you kena bayar upfront. 3 bulan extension tu, you kena bayar upfront interest dia. Berapa interest dia tu? Berapa? 8%? 8%. 8% per annum lah. Per annum. And then kalau terbayar lebih, dia bagi refund dia kan? Dia akan refund. Apa beza lelongan daripada apa pejabat tanah dan mahkamah berbanding dengan private auction ya? Okay. Untuk private auction ni, kebanyakannya property master title. Okay. Master title, and then ada juga master title, perata dah keluar tapi tak tukar nama. Tak buat perfection. Tak buat perfection, okay. Untuk yang pejabat tanah dengan mahkamah yang dah ada grant atas nama default borrower tu. Okay. Tapi ini mereka tetap tak bayarlah kepada bank. Yes. Tapi kenapa satu tu dipanggil bank lelong, dia ada orang dipanggil mahkamah lelong? Sebab the grant. Bank lelong, mahkamah lelong. Bank lelong tu tadi. Body yang melelong tu. Yes. Sebab depends on title lah. Dia punya CV dia, title registered atas nama tuan tanah tu yang tak bayar tu, itu kena lelong melalui mahkamah atau pejabat tanah. Kalau title tu masih walaupun dah keluar tapi tak tukar nama lagi, atas nama pemaju lagi, yang tu private auction. Bank lelong. Bank lelong. Okay. Tadi Fifi ada sebut pasal perfection of charge. Ramai orang yang nak bertanya pasal benda ni. In fact, video Fifi dekat TikTok pasal benda ni amat mendapat sambutan sebab ramai orang tak faham. Betul. Boleh tak explain dua-dua benda ni, perfection of charge
dan juga perfection of transfer. Okay. Untuk perfection of transfer and perfection of charge ni, benda tu situasi berlaku bila strata dah keluar. Strata dah keluar ataupun kalau landed tu tiba-tiba dah keluar title individu. Betul, okay. Memang kena buat tukar nama. Tapi okay, kebanyakan orang dia macam terkejut ada bayaran lain. Tiba-tiba itu yang menyebabkan orang delay. Untuk tidak buat perfection of transfer dengan perfection of charge. Benda tu memang kena bayar sebabnya dalam masa 3 tahun kalau tak bayar dia ada certain penalty. Boleh kenakan penalty up to 10,000. Wow, that's a lot. Kalau tak bayar. And then pemaju pun boleh charge interest juga dekat sebab ada certain pemaju sekarang dia tak nak pegang lama-lama grant tu tau. Sebab dia ada projek lain nak kena buat. Everything semua kan. So apa yang dia buat, dia keluarkan satu keliling. Dia kata kalau dalam masa berapa hari sekian-sekian, dia akan charge custodian fees untuk title yang dia pegang. Sebulan RM10 ke kalau dah lama-lama tu dah banyak lah kan. Meaning dia pegang ni meaning daripada masa title tu dia dah pecah. Tapi dalam pecahan tu, this one small grant ni, tak kisah individual ataupun strata, tetap nama dia. Yes. Kita belum tukar lagi. So, kita nak tukar dia, kena panggil as a profession of? Transfer. And charge. Okay, apa beza dia then in that case? Okay. Profession of transfer ni, kita penyempurnaan pindah milik antara pemaju ataupun owner lama dengan pembeli. Current owner lah yang dia punya. Untuk profession of charge, antara dia dengan pihak bank. Oh, kalau nak kena tukar dia juga? Ada hutang, yes. Sebab geran lama adalah master. Sekarang dah tukar, dah perfection of charge. Now, dengan bank tu, sebab dah buat perfection of transfer. Now, dia punya security document dah berubah. Yes. Dia kena tukar Gadaian tu. Itu yes. Nama dia perfection of charge. Betul. I see. Paling senang kalau beli rumah tu, developer for landed lah. Dah siap-siap bagi individual title, betul tak? Betul. So, tak ada lagi lah perfection charge and transfer ni lagi. Yes. Sebab security tak berubah, nama pun tak berubah. Dalam geran dah tulis nama dia. Dalam dekat offer letter sendiri pun dah tulis nama individual title lah. Yes. Nampak juga. Ada. Main lah. Sebab beli rumah saya dah beli kan. So, like I said, dekat Serena dulu, dekat Bukit Raja sekarang ni pun memang nampak lah the individual grand lot semua tu kan. Yes. As opposed to, apa dah nampak? Master title. Yeah, lah, betul. Nak kena minta developer punya confirmation. Memang agak complicated lah kalau master title. Even saya pun masa belajar convincing ni, 3 tahun baru saya nak fahamkan konsep master title ni. So if you guys rasa nak belajar lebih lanjut lagi, ya, Fifi sebenarnya ada TikTok handle ya. Nama dia apa? Peguam _Hartanah. Tapi kalau you Google tadi, if you search kat TikTok Peguam Hartanah, akan terus jumpa nama dia. You just follow dia and then memang Fifi ada buat banyak sharing lah tentang kerja-kerja dia. Yes. Benda-benda macam ni susah dapat daripada buku. Bukan apa sebab dia, you nak start daripada mana? Tak apalah, dengar je lah topik-topik yang seronok-seronok. Tahu sedikit sebanyak, nanti bila dah jumpa lawyer you sendiri, bila nak beli rumah, tahulah soalan yang nak ditanya. Betul. So Fifi, you ada any message tak kepada pembeli-pembeli hartanah yang aspiring property owners dekat luar sana? Sebab in my opinion, property ni adalah barang yang paling mahal yang you boleh beli sebagai seorang manusia. I selalu cakap macam ni lah, kereta RM300,000, mahal RM300,000, BMW, Mercedes, C-Class, 3 Series, maybe tambah RM400,000 jadi 5 Series dengan E-Class. But rumah RM300,000, Allah murahnya. Dekat KL lah, dekat Klang Valley. RM400,000, okay lah, standard lah. So, you tak boleh rush and you have to have a lot of knowledge. But unfortunately, ramai juga yang buat silap. Betul. So, Fifi, in your position yang kena tempias kadang-kadang bila orang marah, apakah you punya message to bakal-bakal pembeli rumah? Okay, untuk bakal pembeli rumah, first kali you kena tahu you punya keadaan ekonomi untuk beli rumah, untuk pemilihan rumah. Sebab saya tengoklah kebanyakan mentaliti orang Melayu, dia nak beli rumah landed. Tapi sebenarnya dia punya salary dia pun tak mampu lagi nak beli rumah harga landed.
So apa yang perlu, boleh je beli je rumah yang macam Selangor Co, rumah yang government dah bagi tu, grab the opportunity sementara gaji you melayakkan. Lepas tu nanti kemudian you boleh jual balik and then beli balik rumah lagi, upgrade lagi rumah yang lebih bagus. Daripada daripada profit tu you boleh bayar deposit banyak. So benda-benda tu kena pandai atur strategi untuk membeli rumah. Lepas tu untuk yang auction pula, you kena tahu macam mana keadaan rumah tu, and then you kena ada cash yang agak banyak kalau nak beli auction, sebab interest kalau tak meet deadline you memang kena bayar. Kalau you tak ada, memang burn lah duit you yang 10% deposit tu. So untuk buyer-buyer yang baru ni, kena analisis diri dia sendiri nak beli rumah yang jenis macam mana. Memang ada rumah impian yang nak beli landed, nak beli banglo, everything. Tapi at the end of the day, you sendiri yang tak mampu korek tabung sana sini nak bayar installment. So jangan buat macam tu lah. Kena bijak analisis kawasan mana, situasi you punya sendiri untuk beli hartanah ni. Thank you very much, Pipi. Yeah. Okay, thank you very much everyone. Kita jumpa lagi ya. Okay. Take care. Fifi, I memang setuju betul lah apa you cakap tadi pasal beli dulu ataupun janganlah nak sibuk-sibuk beli rumah impian pada umur muda. Umur 23-25 impian apa? Benda takkanlah impian rumah kau is rumah flat ke rumah apartment. Tapi kemampuan kau untuk beli rumah flat atau apartment. Betul. So impian tu nanti dulu lah. Alah, kita pun waktu muda-muda takkanlah kereta impian, kita nak beli kereta impian pada umur 25. Betul. Tunggulah umur 35 ke 40 ke. Unless you betul-betul hebat lah. So konsep yang sama boleh sebab di-apply. Sebab itu yang menyebabkan rumah kena lelong. Dia tak analisis. tapi macam mana diorang boleh beli rumah tu in the first place? Adjust gaji, basic gaji. Adjust? Tak apa Fifi. Just letak je microphone dia. Tak apa, it's okay. Oh boleh. Adjust gaji basic meaning? Maksudnya kadang-kadang diorang ada OT masa tu. Oh, I see. So diorang OT gila-gila. Bukan menipu eh. Just cuma waktu muda-muda sikit tu OT 3 tahun pulun. Tapi bila dah ada anak, maybe slow down. Kan kata kadang apa dalam paper, dia boleh tapi dia bukan mampu. Yes. Salary lepas. Tapi dia punya komitmen lain. 80% DSR, 60% tapi DSR. That's the thing, 80% DSR is kind of crazy lah. Kalau gaji kau tak dalam banyak mana, 5,000 bersih eh. Sekejap, ada ke bank 5,000 80% lah? Tak. Maybe 8,000 bersih lah. 8,000 bersih dapat 90% pun ada. Tak bagi tambah 80% eh. 80% lah, 8,000, 6,004. So you ada baki 1,006 untuk guna kehidupan you. Kereta je dah 300. Takkanlah rumah kau 5,000 sebulan, sejuta kereta kau 200 ringgit sebulan. Satu lagi, dia salah beli lokasi. Oh, kenapa? Dia nak landed punya, kan dia nak murah, jauh jangan sikit. Sebut. Jangan sebut, tapi, nanti marah. Tapi jauh lah. Jauh tak apa, tapi jangan sebut bandar tu kan. Nanti kita sebut, dia marah. tak. Maksudnya dia jauh. Lepas tu nanti, at the end of the day, you kena menyewa pula. Dekat dengan kerja. Tempat kerja. Tempat kerja. Habis rumah yang dia beli tu, you kena bayar lagi. Sewakan dengan harga. Rendah daripada installment dia. Nak refinance pun tak boleh, sebab tak naik pun susah sebab jauh. Jual je lah. Tapi kadang-kadang tak naik. Apa yang nak? Valuation then, tak lepas valuation lah dengan lepas current lah. Punya outstanding. Oh. Tu entah ada kesilapan. Tapi waktu nak beli tu, agent cakap, oh ini bagus, of boleh course. Naik. Wow lah. Tak ada. Of course. Okay. That is life eh. Kena alert lah. Kena alert. Kena apa? Ukur baju badan sendiri kan. Tapi that's why. Kadang-kadang pintu ukur tu salah. the measure, I ukur normal 40 inci. Tapi bila dia ukur, dia kata 30 inci. Pintu ukur dia salah. Sebab knowledge kita tak ada. Ke badan yang makin besar. Maybe betul. Waktu dia beli tu, dia mampu. Lepas dia beli, anak keluar sekali twins. Aduh. Tapi basically kalau property tu jauh, kita boleh jual, still lagi boleh jual ikut harga yang kita nak. Tapi demand ada tak? Mungkin dia just nak let go je, nak kurangkan komitmen. Kalau macam tu, macam ada certain customer saya, dia cakap saya dah tak mampu nak bayar apa semua, dia nak jual. Tapi dia nak ikut demand dia. Tapi pun sebenarnya untuk orang lain nak beli, orang lain ada dia punya market demand, market demand. So saya cakap let go je lah, you at least the installment every month tu dah boleh cover untuk benda lain. Kebanyakan ni diorang dengar lah lepas. Sebab diorang kata, oh nanti untung saya. Ya, untung sikit. Tapi every month you bayar sementara nak tunggu tu, tak sakit ke? Dia cakap, refinance tak boleh sebab you tak ada, you punya value tu sikit sangat. Tak boleh cover. Okay lah, lepas je lah. Jual lah. Macam tu lah. So, itulah. Property ni memang, tadi sebab Fifi duk kata,
yang I dengar eh, cakap pasal lelong lah, cakap pasal apa, perfection transfer semua kena bayar dah. Tak I, oh, property ni asyik keluar je. Kena ada duit lah, kena duit. Of course, you can make a lot of money if you strategize well. Tapi kalau you ada knowledge dengan property ni, you boleh dapat senang dia nak. You can make money lah. Yes, sangat senang. Tapi dalam orang yang mampu buat duit tu, ada ramai juga yang beli tanpa knowledge dan dia duduk hilang duit saja. Dia beli salah tempat, dia beli salah salah everything lah. Then, lepas tu bila dia dah salah, dia, tapi dia takkan salahkan diri, dia akan salahkan siapa? Nombor satu. Bila dia tak mampu bayar hutang, dapat surat warna merah tu. Dia akan salahkan bank. Bank jahat. Jahat tak jahat, dia just business lah eh. Salahkan kerajaan. Kerajaan pun berubah-ubah all the time kan. Dia salahkan semualah under the sun except for diri dia. Tapi sini ramai orang nak buat refinance lah. Compared dengan beli. Yeah, refinance eh? Refinance. Mereka nak cash kan? Itu pentingnya ada property. Yes, yes. Walaupun OPR ada higher side. Boleh sebab dia kan ada package debt console. Dia boleh mergekan hutang dalam satu tu kan. Which bank yang boleh buat debt console lah sekarang ni? Banyak. KFH boleh, MBSP, Muhammad, Quick Finance, Alliance. Debt console ni meaning that they macam ni lah, dia merge semua loan. Tapi dia punya commitment for those loans yang dia tutup tu tak akan dikira. So the approval, yes. Apa? Yelah, dia akan kira yang new commitment lah. So tak ada, dia kira dua kali. Satu untuk cash out, satu untuk settle. For most people takkan lepas. Tak ada. So banyak bantulah. Daripada RM5,000 every month diorang bayar, jadi RM2,500. Consolidate lah. So at the moment, untuk keperluan sekarang, diorang tak mampu kan. So diorang, benda tu jadi keperluan sekarang. Pattern sekarang lah. And then some more, that money diorang tak dapat pun. Dia akan terus bayar dekat bank-bank hutang-hutang diorang tu kan. Betul. That's good. That's very good. That's the key lah. Yang macam recently, satu bank tu, dia minta kita dapatkan pengesahan from credit card lah. Especially credit card kan, kadang-kadang diorang tutup berubah, tapi guna balik. Terus dapatkan pengesahan daripada bank tu, confirmkan dia tutup. Baru dia release balance, cash out. Dia memang nak suruh tutup cakap eh. Yelah, kalau tak nanti tu, no point untuk dia buat debt console. Nanti installment dia still naik, kena bayar credit card lagi. Consolidating is, in my opinion, is good. Memang dia dibantulah sebab settlekan hutang-hutang yang high interest. Yes. Tetapi once all the commitments dah habis, and then the commitment for macam Fifi cakap lah, daripada RM5,000 sebulan jadi RM2,000 sebulan, gaji RM10,000 contohnya lah. Yeah, I'm free, I can take another set of itulah, higher purchase. Itu atas diri sebenarnya. Kalau rasa nak terjerat balik, buatlah. Okay. Thanks a lot. Thank you. Alright, thank you.